Assalamualaikum guys dan selamat pagi semua. Bersama saya lagi Ali hari ni daripada Express Transport Enterprise. Okay guys, saya ada satu kereta baru masuk ni. Dua-dua beza 1.0 G-Spec tahun 2020 guys. Kalau tengok enjin dalaman dia semua cantik lagi. Ni dia punya hood dah tukar lah kali dengan bumper dia. Sport ni pun korang tengok dah tukar punya, ada disc brake lagi. Ni cover side mirror pun ada. Kita tengok dalam sikit. Full fabric sheet depan belakang. Radio, Bluetooth, USB port. Lepas tu korang tengok dekat charging socket pun dah ada masuk lighting kat situ. Itu lighting dia. Sekarang ni macam ni guys. Okay, boot dia pula korang tengok ada tools dia. Daya spare dia ada. Kerja tak ada banjir, tak ada accident. Exhaust pun sudah tukar punya Okay, tepi dia macam ni guys. Kita boleh apply loan dengan beli cash.